Hai, kembali lagi. Di video kali ini kita akan merajut tas seperti yang digambar. Bagian ke-7, membuat daun bunga daisy. Di sini kita menggunakan benang rajut polycherry dengan ukuran hook 2,5 mm. Dan alat lainnya seperti gunting dan korek api. Merajut putaran pertama. Di awal buat slip knot. Delapan mata rantai. Skip satu mata rantai, kemudian 7 single crochet. Tiga mata rantai. 5 single crochet. Kita telah selesai merajut putaran pertama. Sekarang kita akan merajut putaran kedua. 1 mata rantai. Skip 1 mata rantai, kemudian 5 single crochet. Tiga mata rantai. 6 single crochet. Kita telah selesai merajut putaran kedua. Sekarang kita akan merajut putaran ketiga. 1 mata rantai. Skip 1 chain, 6 single crochet. Tiga mata rantai. 5 single crochet. Kita telah selesai merajut putaran ketiga. Sekarang kita akan merajut putaran keempat. 1 mata rantai. Skip 1 mata rantai, kemudian 5 single crochet.
3 mata rantai, 5 single crochet, 5. Kita telah selesai merajut putaran keempat. Sekarang kita akan merajut putaran kelima. 1 mata rantai. Skip 1 mata rantai, kemudian 5 single crochet. Tiga mata rantai. Tiga single crochet. Tujuh mata rantai. Kita telah selesai merajut putaran kelima. Sekarang kita akan merajut putaran keenam. Skip 1 mata rantai, kemudian 10 single crochet. Tiga mata rantai. Empat single crochet. Lima mata rantai. Kita telah selesai merajut putaran ke-6. Sekarang kita akan merajut putaran ke-7. Skip 1 mata rantai, kemudian 9 single crochet.
3 mata rantai. 9 single crochet. 'Kita telah selesai merajut putaran ke-7. Sekarang kita akan merajut putaran ke-8. 1 mata rantai. 1 mata rantai, kemudian 9 single crochet. 3 mata rantai. 9 single crochet. 'Kita telah selesai merajut putaran ke-8. Sekarang kita akan merajut putaran ke-9. 1 mata rantai. 1 mata rantai, 9 single crochet. 3 mata rantai. 5 single crochet. 3 mata rantai. Kita telah selesai merajut putaran ke-9. Sekarang kita akan merajut putaran ke-10. Skip 1 mata rantai, 8 single crochet.
slipstick. Terakhir, kunci dengan 2 mata rantai. Buat daun ini sebanyak 12 daun. Kita telah selesai merajut daunnya. Terima kasih sudah menonton sampai selesai. Semoga bermanfaat.